So kita pergi ke chapter 2. So yang ni saya kena buat jugalah supaya kita macam buat buat example, buat latihan jugalah. Nanti kalau nak mengharapkan awak, kadang-kadang tak buat juga kan. Saya suruh banyak kali pun mungkin tak buat, tapi mungkinlah ada antara awak yang memang rajin kan. Okay, just start. So kat sini there's a screw jack. So dekat ni screw jack kan. Ada dia punya function ni adalah jack, screw jack kan. So dia punya ada pitch. So pitch dia dibagi 5 mm. So pitch sama dengan tangent psi sama dengan pitch darab dengan circumference. So dia dah bagi pitch 5 mm dan diameter. So ini mean diameter. Walaupun itu diameter, kita ambillah mean diameter. So the coefficient of friction is 0.25. So calculate the efficiency when load is raised. Load naik kan. Go on to calculate the effort needed to raise 6,000 newton with handle 500 meter long. So walaupun itu 500 meter long, macam tak berapa detail kan. So basically bila cakap macam ni, kita ambil walaupun tak cakap detail sangat, so di center tu adalah sama dengan center untuk screw jack. So bila kata 500 lah, tak payah awak campur dengan 25 bagi 2 macam tu lah, tak perlu. So 500 ni dia dah cakap center, walaupun dia tak cakap center of the screw jack kepada handle tu, tapi kita ambil sebagai yang tu lah 500 kan. So kita start. So dia dah bagi dah, kita bagi pitch sama 5 mm, mu sama 0.25, ada kan. So dia mean diameter 25 mm, load dia bagi 6,000 newton, lepas tu dia punya length sama dengan 500 mm. So soalan dia tadi, calculate the energy efficiency. So bila you nak efficiency, automatically you kena ada force kan. So biasalah, force, bila you ada force, you kena tahu alpha dengan psi kan. So kita panggil cari meeting angle. So ni tadi apa kan, tangent alpha sama dengan 0.5, dia dah bagi dah ni kan. Yeah. So dia dah bagi alpha sama dengan 14 degree. Lepas tu you cari pitch screw angle tadi kan. So ini pun dah bagi kan, tangent psi sama dengan pitch per pi d kan. So you akan dapat 3.64. So you cari force dia. So senang kan, force P sama dengan W. Ini terus efficiency. Oh ni saya terus cek efficiency lah, sebab efficiency ni dia antara psi dengan alpha kan. So basically itu boleh dapat punya, kalau ikut kita ikut dia punya flow kan. So yang pertama ialah efficiency. So kita boleh cari efficiency kan. So efficiency nya, so you masukkan ini, so you akan dapat 20%. Senang gila kan. Dia siap soalan. Lepas tu dia kata berapakah force dekat ujung sana. So automatic ni, kena check force dekat handle dulu. Sorry, you kena check force dekat screw dulu kan, sebab dia nak check torque dia sama kan. So find, alamak, bateri nak habis kan. So cepat. So basically force ni, find the force applied to the screw jack. So you akan dapat ini equation yang kita dapat kan. So you masukkan aja 6,000 tangent. So you akan dapat 1979 newton. Ini ni force dekat screw, center of screw. So kita nak cek force dekat dengan handle dia tu kan. So dia punya fundamental ialah torque dia sama kan. So torque at screw jack sama dengan torque at handle. So you akan dapat force D per 2 darab dengan tadi kan, force L darab L. So you masukkan dia 1977.9 darab 12.5 kan, 22.5 mm tadi kan, sama dengan FL darab 500. So yang kenapa FL sama dengan 47.7 kan, settle kan. Maka ni berapa kalau macam ni kan, macam markah free macam ni kan. Senang kan, dia punya question tak banyak. So itu saja daripada saya untuk chapter 4, chapter yang paling senang sekali dalam mekanik mesin. So terima kasih. So jumpa lagi.